Patu, kalau kita tengok Nabi kita, reh, mah tu wak lapik kaki kena sungguh belajar. Tapi pada satu ketika Nabi kita duk tapo tu gokong, tak ada bagai nak make. Angga ambil batu ikat di perut tu supaya duk baca berzanyi dia kata, wa ya'sibu 'ala batnihi al-hajar min al-ju wa qad utiya mafatihal khazainil ardiyah wa rawadathu al-jibalu bi an takuna lahu dhahaba fa aba. Dia kata, wa ya'sibu 'ala batnil hajar min al-ju. Nabi kita ambil batu ikat di atas perut. Wapo min al-ju kerana lapar. Apa nak duk tak boleh? Kita ni kena ambil batu ikat di belakang. Kenyir nak tunduk tak boleh sak. Oh. Habis tu naik mengaji kau duk jenera. Asyik sepujuknya kau umur sore habis. Ya makai kalau tak ingat balik perut. Ya makai lalu kau duk wai-wai dung gini. Oh. Sekat selain tamada tak kena masuk laut pada duk rata. Kalau tak ada ingat nak kenyir tak saya kenyir. Jadi lah. Habis tu dia makai banyak dia naik mengaji jenera pula. Tu malah makai sikit-sikit. Orang dulu gitu belajar mengaji. Dia boh ambil wagorek. Hari ni dia suka berah boh sitir. Sebab buat tu dia kurang berah. Hajar perut tak saya makan banyak. Kita pisah lagi nak pergi makan banyak. Telur duduk-duduk dia beli ikan sardin tambah. Tukar makan sudah siap kena tekan nak bangun berak. Berbunyi loceng. Jangan kau boleh-boleh duduk jalan. Haa mampus itu. Nabi kita tak lapjuk lapar. Rokok ambil batu ikat di perut. Tata kala tu aku ada utia mafatihal khazainil ardiyah. Malaikat wakri anuk koci bombing. Wakri nak koci. Ambil lah mahmat. Nak makan apa buka rana kedebe. Ini kalau boleh waktu kedebe belajar. Di jalan kok segoro do wabaya kayu teduh bobo wasala pakola bukoca meka lagi nak nate po bang ade mau nak angkat kola boleh kola u kerebe bahai nyamuk tak kena tapa bakalu nong lakor kita nabi tede so Babukik wara wadatul jibalu bi antakuna lahu zahaba. Bukik rawadat tu asal makna dongai kata kita pas sekali-sekali. Hei Muhammad, wikulah jadi mah boleh mu ambil wak itu. Nabi kita kata gana, Pak Abah nge toksi. Anak koci putoksi mah putoksi cuba tengok. Kalau kena kita sabik ada lewat pangkayu pun gali minta kita mengigah kata payah mah ada berdenom gali parah hingga terbalik apa getah. Nabi kita tak nak belajar sabik tu lah kita kena mikir kata ni kita tahu demolik nak semata Nabi kita buat lapik kaki pakal berasa nak juga. Doa we omo panjang tak kena kali ni. Kita perkak nak kemak. Cuba tengok ayat idza zulzilatil ardu zilzalaha bersapa pi ak kiamat begonyep kocok bombing. Wa akhrajatil ardu asqalaha tubik bagi hok berak-berak kakah mah naik bus. Di situ tak ada kena gali sedak dipiku. Pikuk lek tahu, pikuk lek tahu, pikuk lek tahu. Depo pi itu tu belajar cara cari duk pakai meskin tak ada. Nak sedekah mah tu kalau kanannya boleh tak temu lagi orang okay, nak terima kaya semua. Depo piye tu tak ada dengan manusia dah. Faqalal insanu mala. Manusia kata gapo jadi lagu ni ah. Tak dah haro kocok bomo yang kepo we lagu ni takut kena apa tak ada nak pemah pula tu. Tak ada kacau dah ha.
Emah rasa dok kacet. Ning kita ngaji ni kalau goyak sok gimik mah tinggal jerak ngaji. Kalau kita ukur, nak ukur tak boleh belajar dengan mah. Masa lebih mahal pada mah. Bagi kita tu tak ada kena cari mah, pada cari dah wokok tak kena mengaji. Juga makan mahal dah wokok. Kalau dia kata tu pakai bengang tu hukum luduh ya. Padah sungguh. Nyago molek. Patu Nabi kita naik di atas Mi'raj. Tangga Jibril pun naik. Mika'il kata aku tak teluh weh. Bye bye kata. Dua ge waktu nak naik borok malaikat sorang nak klik. Bawa nak naik tangga, Mika'id lucu. Tangga lu tinggal Jibril. Tu naik siapa tidak tumpah. Tinggal Nabi sore serak. Bawa tengok. Tangga pun berakak naik. Bawa tangga berakak naik. Batu saat ni tunggu naik katik. Hawa tak tangga. Jibril pun tengok. Hawa batu duk berderek naik tu. Jibril kata, hei batu. Muna kikana berhuti lah. Ya kata, jadi. Batu pun awak Jibril lagi putih. Tugung pun tak naik pun tak. Duk gantung dengan tak ada tali. Lepas tu duk lama. Orang tina hamil. Dia kata lagi tak berusah. Lalu kau awak batu. Tengok batu duk gantung tak ada tali. Terkejut beranuk bawah tu. Sampai tu belajar ni ada arit molek dah ni boleh kita ingat. Piye bini buruk besar jangan dia usik kok-kok. Beranok antara tu. Dia kejut je nak kecing je. Nak kecil tu baik. Jangan dia ambil pokok usik. Bila nak pergi matang. Jangan dia kosek. Kadang-kadang beranok kat lertoh. Dia kejut je beranok. Lepas tu timur. Raja yang kumariyek. Tu dia kata bina lek bawah. Katanya bina tu 9 putu anak tangga. Ya tak apa boleh terus semaya pula di bawah tu. Depa dia kata besar kecil batu tu terus semaya 60 orang. Ada sini pelajar boleh kita ambil memikir. Cuba kita tengok kelebihan Nabi kita. Batu turun. Pas kalau kita tak turun lebih pada batu lagi kerah. Tengok tuwe aja lemek loli loli. Hakikat kerah pada batu lagi. Batu ni tubuh kelebih hai hak Nabi kita. Sampai itulah kita dah hari ni kena mikir hak ni siapa ke kita tak si tubuh hak Nabi kita. Nabi yang tak panggil manusia comel dok yang panggil menata yang jahat. Bergeti ya dek jangan duk bengau. Amuk. Ni otok kuada mata do tengok do kedu ikut ke potai orang penamu lah tu tu ke sini do jamai rai pesen debe hai cuba tengok Nabi kata engoh orang kata lagu ana inna syarrad dawabi buah sungguhnya hak jahat menate indallah di sisi Allah bukan di segi manusia asummul bukmul ladzina la yaqilu orang bisu orang tuli. Orang tak ambil fikir. Kalau kita kira mata kita ada, kita tak ambil fikir. Lagi mana cuba perhati tengok. Mata kita ni nak tahu awak tengok berapa. Tak serupa untuk pakai awak tengok tino. Ya kena tengok. Apa yang orang pergi buat ibadah. Kita kena mikir kita betul-betul turut gini bukan hati nilai mahajok. Ni tengok orang dah pergi berah-berah kena orang ku senah ajak pulak pastak bodoh anu belajar. Lengah duduk. Dengar. Baik-baik. Rebeh. Pihak weh pelik. Tak biasa, tak biasa dengar, tak biasa dengar. Gidak tu pelik. Oh, komak. Oh, orang kelik-kelik. Kita nak tumbuh akar atas meja. Dia panggil, hey, tinggal tuli ke dia? Tu hak jatai menatai jahat tamu kau bawa pagi. Bukan menatai hak berjudak, menatai jahat. Tu hak kata. Dia pun bukan di segi manusia. Di segi Allah Ta'ala indallah. Hak ni, kita dah kata, orang jahat, orang curi, orang berjudi, orang setuk kebong. Kita dah kata, hak tu jahat. Kena orang congok pun jahat juga.
tetap kabam nate hok jahat sekali hok saya kata hok lagu tu lagu duk congo orang duk buat bajike selama kening tak dok berasa tu yelo. Sungguh kalau kita tengok masuk le sejik orang semaya tu hanya cerita dahi kita duk telengok orang lepas medah tak lalu makan colek orang tu tambah colek duk telengok oh wapau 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 orang ke colek higi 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 oh colek habis jalan habis kita duk telengok tak ada selio yang pagi bulu mampu ke tu hari depan tu tengok orang buat amat ibadat demo tu acu licin bif sejik duk semaya pagi petek tak ada telengok. Nak pergi tak wasa kan. Berbang-bang ngaji sikit ni awak kan. Tak ada kandak ki Allah duk tengang tu. Oh jangan. Jangan berjadi sepon ni. Cuba tengok ni. Kelebihan Rasulullah batu turuk belajar. Bawa molek tangga serak naik. Dia naik dengan lih. Dia kena jakoh dok. Serak naik. Kalau kita tengok di alat kitab tu di tengah dunia ni. Langit tu. Ada lauk lagi. Dia panggil lauk makfuk. Menegah daripada titik. Sekiranya kali dia titik turun, lauk tu titik. Nah, secaya kare dunia ni. Sakit. Lepas tu pelajar kalau berasa tak cerak. Kalau berasa tak puas hati, tak baca wajak. Lauk tu ada sungguh tak sungguh. Tahun ni kena buat pasport pergi di Amerika. Ditanya puak naik bule dia kedok lauk. Kalau puak tu kata tak ada, patah puak tu tak apa, dah rasa tak cerak. Tak cuba tak ada naik kali, pak duk ke bawah ni juga. Tu naik tak sapa sekerak je naik. Lepas tu naik ke sapa langit pertama. Dia kata langit pertama ni, Tuhan jadi pada mau ia putih. Buih tengah kata ombok, kerah. Terlebih putih daripada labe susu. Terlebih putih daripada susu lagi ya kata. Tu. Satu nyata hijau. Dia panggil cahaya bukit kaf. Tu yang jadi pada zamruk ya hijau. Bawa molek Nabi disapa di situ. Ya tiap-tiap langit ada pitu. Dan pitu ada malaikat yang tunggu pitu. Malaikat yang tunggu pitu langit pertama ni nama Ismail. Ini ya tak kira tu kok ni weh. Mereka pada malam Nabi wafat, Nabi mati. Ya turun mari ziarah jasad Nabi gitu. Bermalek Jibril kata, buka pintu. Pia mung jawab dia itu, ada. Ya tu be. Be lagi weh. Ya dah. Pia setelah kamu. Muhammad. Pakai lah ke weh. Ya. Lalu doa bagi ke main buka. Dua orang kenal. Sebut kata nama Muhammad tu dia kenal. Dia gijupo dengan seorang yang tua. Duk terbetang di atas zuriat. Tu dalam kitab belajar. Duk terbetang di duk tengah. Anak cucu duk balik kanan sebelah. Duk balik kiri sebelah tu makna zuriat. Apabila Nabi Adam tengok anak cucu dia balik kanan, dia suka. Apabila dia tengok anak cucu dia balik kiri, dia teriak. Bermula Nabi pun jalan-jalan. Ditemu lubeh balik kanan, bau harum. Dia ditemu lubeh balik kiri, bau busuk. Kemarin Nabi kita pun beri salih. Nabi Adam pun jawab salih. Serta berdoa dengan kebajikan. Nabi kita bertanya, hei Muhammad Jibra'ih, piya orang tua tu? Jawab di Nabi tu lah nak kenal bapak segala jasa, iaitu Adam alaihissalam. Balik kan ni, anak cucu dia ahli syurga. Dijadikan dia oleh Allah Ta'ala ahli jin. Sabit tu dia tengok anak cucu dia ahli syurga, dia suka. Sebelah balik kiri, anak cucu dia ahli neraka. Dia jadi ke Allah Ta'ala sejin. Sabit dia tu tengok tu, si petriok. Ya orang kita tu betul belajar. Dia tengok anak hop jaya misalnya kita, bini. Bini boleh tina sungguh. Bukan tina hop lang tu tak. Patulah no. Wore tu bu.
Khotogatu nama Muhammad. Yo bini bagi tebal Muhammad yo panah hijau. Nyebeli kereta bay 3.5 juta. Lepas tu dia naik kok nak palah. Orang tanya, budak mana naik kereta bay 3 juta mau tengok sungguh. Budak pupi. Dia tanya kena tapak yo. Anak mah ada. Anak tua panah. Suka. Telur jebu kau lapak nak jalan kaki. Ya, isap kau naam bakal cak tak cak. Depa awak anak berjaya tu suka. Dia jalan kaki selipar tukar. Biru so merah so. Depa serenok kena apa dah. Ah, anak berjaya. Boleh. Paling dia kata sebelah balik kiri. Apa kita tanya? Mestinya duduk. Dia mau ayak kata dadu igak orang okay, semalam pak ngisak. Aduh. Boleh ngatuki-tuki bereloh herek. Anak dia. Dia kena anak dia juga. Nama Karam Singh. Aduh. Oh, buat kata kena anak dia. Si Patriot. Pok, hei. Tak ada arah lah. Lari tak kerti kot tu. Ha ni. Ni keadaan mak pok. Ya bila tengok anak duka cita, ya menangis. Tengok anak suka cita, ya tu. Senok bahasa dia kelakuan mak pok. Ni. Sabit tu pelajar kita kena mikir hati hari ni. Pok atas mari pondok. Ya kena anak juruh. Ya tak sewa dia jadi hatu kapung. Ni sungguh. Kalau kita kira pok kita atas pondok ni. Kalau orang mikir tak kena hata anak pondok. Hata wak penamu habis moda kita aling anak. Kalau beli lembu boleh kita ngotain. Beli lembu kita power. Kita jual boleh kita duit. Duit habis hak kita. Sama hak kita. Berah hak kita. Pihak lain duk dia. Tu kalau berbaik anak ngajak lain, anak biar dia ngajak itu. Nak mbak. Pak, baca Fatihah tak betul. Tu nak ayah kata. Mereka yang suka tengok anak berjaya. Walau dia jahil, tapi modal dia pun. Gitu eh. Dia tak sih hidup gete pun lakso. Tak jadi lakso putus gete. Dia tak sih go. Anak dapat 5 ekor gerete. Hingga tanya anak pia diwi anak kita. Dap gerete kat tabatah Malaysia. Yang beci juga lagu tu. Tapi tu dap kacik. Pak kita ingat dah. Pak atas lagi kita jangin lah. Berjadi. Ikut ia lah. Dia kata. Aku tak sedia mengaji. Pak wih duit sikit. Wah. Tu bengong sekali dia. Tu muncul wih juga. Kalau tak wih. Dia kamar kering ngaji cidik pak alih. Kadang-kadang kelih nak mutu. Bok tak wih mutu. Mecok. Muka ya. Aku nak kita sedang ngaji. Aku tak tahu boleh mutu. Awak apa? Mau ngaji cidik pok. Ya no. Nak jadi buruk tua lagi. Tu tak sedang ngaji. Wak mongoh. Pok saya boleh mutu. Cuba kita kira. Pian mungkin kira. Kelik wih pekuk kok pok. Pergi malik. Kelik pok mek 2,000. Jadi berutih. Tak bengang. Pakai pok ni nak suruh beli mutu. Kau belah-belah. Wih perih kita. Wak mongoh lah doh. Asa tak ingat pun dibasa orang tua sungguh. Asa ni panas. Nengak belajar. Nengak kata jat sopok dengan kita. Banyak kaya belajar. Kau yuk pun gimalik. Gimalik yuk kamar kaya kecebut. Duit sepa cebut air lagu kamu. Gih kena menyakit malaria 2 kali klik. Tak ada balik. Kerabuk kena kita buh nak klik. Ya nampak dia mau gimalik kita pun nak gimalik. Yuk kamar kaya kecebut duit. Oh gila sungguh. Nak malek tu akhir nak pesan. Yang nak jadi kesok ha. Okey meh hatta tak sebut kesok. Kita jadi kesok dah. Ha lah ramu. Penamu. Nengah. Mokpok tu belah dah. Kalau kita kira anak orang lain. Tak ada hatta hati kita ni keramak dah mokpok. Hingga dia tu cuba kita ukur. Tiga Malaysia. Pagi kerja. Hingga baju tak ada nak sesok. Boleh sekut taruh, 2 kot taruh. Dia taruh duit sore. 5 kot taruh keripung. Boleh buat 300-400 kita klik cekup pernah mari. Dia metak nak beli terbakar tak deh. Kita tu mari tak isap dah. Dah kok daun payah mapuh tak kereta tengok kok keripung. 30 kot tokek ambil kok keripung.
Pok kita pergi beli api pakuk, bakar rokok, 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 tak tak car. Ngawi kita ngaji, kita tak syukur lagi. Nanya tu belajar. Ya kita ni kecek muda-muda belajar. Bukan nak kata muda-muda, nak oyak tak boleh. Ya kamar kecerdik kali puak tak ngaji. Hak lepas dah nak buat tak boleh. Dia kira hak boleh, nak basuh hak boleh ni. Hak tak duk-duk ni. Ni kita duk ponok ni kelek ni jadi aku kata, wah tak ada ilmu. Pokok ke. Biar baca Yasin tak pandai si pes tak pabelah waktu terus kelaka. Bawa biar kerja apa bergok dah. Tak biasa tengok bergok. Biasa tak main ayam bergok. Wemi talika tekok. Ge, naik kerai buh pelai kerai nak bergok gomah. Kerai pula betan dah ni. Haa dia ni. Kerai. Bah-bih. Mari. Kerai turun. Tengok bergok cekak malak bergok. Pas nak ayam puak mula. Sipai molek nak ayak bercerak molek jangan duk jadi bengong ah. Buat tengok puak tu akhir. Ha tak boleh ilmu, ayak tak boleh ilmu. Ngaji je malah. Ya, kau kada rotai sipai nano. Bo ge dobek kita dobek. Dobek juga ambil todek duk dobek le nasi boleh pinggir. Kau duk makan buah be murah kelik. Buah puah duk pondok kelik. Kelik tak ada ilmu. Buat ada ilmu klik. Duh, jadi orang kata mata duh, kat kapung. Gigi tubik ada dua putus, ada dua putus petaring lah. Lepas tu, lagu mana? Hak cidik-cidik sikit hak ada ilmu, dia jadi warna. Kita jadi itu. Kusnah, halo, bakat tubik buat weh, belakang weh. Lalu buat batah, buat sejik. Kita pun tubik. Enggak kita orang okay, juru. Nyako bobak. Warna atas buat sini kik. Aduk kena ke situ sudah. Berat, jangan kita kena teh. Kita ada kau. Bawa pukul 12, terang. Mari dengan mutu nawah. Warna. Ha, boleh klik dah. Okay. Tu kita berklik. Tak mari pula. Ha, adalah. Apa pukul dah ada kita ukur? Bawa mari. Okay. Ha, buat jenis kik. Pula habis buat tanda. Ha, klik. Tak tanda tu. Bawa tu kedai bebek cekak tu. Macik. Hal lepas dah lagi buat kanak. Kita bahasa boleh ambil. Mengepek boleh ambil. Hal lepas dia nak kira. Kau boleh ambil kerja nak jadi beruk lagi. Pada waktu kata, pada kata untuk padek dengan fikir tak kena. Untuk celaka aja. Celaka, nak kaya ucerak. Duk keliru, dia orang kata kedarok, fikirlah tu keliru. Kau ada fikir dia, tu akhir. Enggak, kau keramak ni. Habis tak kena kaya dah ilmu kita ni. Lepas tu pisah ni, nak kaya pisah, nak kaya pisik ni. Nak kaya harga mahal ni. Eh, tak usah dia kacil lah nak ngaji kau tu kau ni. Ngaji ni boleh jadi guru keramak. Nak kerepek, nak ngaji kapo, nak tanya tu akhir. Ngaji sekolah, nak sekolah ni, baik-baik jadi nayuk. Duh, ya, mak. Mak no, mak ngaji dalam boleh jadi nayuk. Aduh, debe. Duk dana, duk bakok lah ni, duh, nayuk rakyat menteri dulu lah. Naimat dia dah. Debe, apa tahu? 4 tahun kalau tak jatuh. Tukar piyam jalan calambuk belakang tak apa. Dadu tunggu penuh. Bawa cukup 4 tahun. Jatuh kerum kisi. Talak tak huruf. Tak pernah duduk di belakang. Bapak dia tengok. Kalau jadi Tuk Kunik. Dia panggil Tuk Kunik apa Tuk Kunik buruk. Ada buruk dah ni kata Tuk Kunik buruk. Kalau jadi Tuk Nebel. Tuk Nebel. Kau jadi puah. Puah cukup setemik umur ni puluh jatuh kisi. Pah belakang. Bebel dia mengatakan ni bekas belakang awak bekas aja tu lelaki. Laki. Pak kita nak wisapa kemati nak kedebel kan. Jadi guru buat tengok. Tok guru. Kau tua kau kedebel buat tengok. Kau tua piye pak ramah. Ya kau pas dapet buat tengok piye maya-maya. Kau muda je tak wala aling. Kau tua tak dapet. Kau kedebel. Kedebel tak pakai mati telah. Pak mu nak cari kau kedebel kikak mata. Pak sakit hati. Dia mau kunyuk. Buah habis tarik sepak. Pak jadi guru ni panjang masa dunia. Akhirat. Tak ada kena kecek dah belajar. Oh ni tak ada nak kecek dah. Akhirat tak kena kecek dah. Nambil tak ada dunia. Wih suluh. Wih pahal. Haa dia tu tak ada boleh gaji. Oh. Gaji kat 10,000, 15,000. Padahal duduk tidur ya tu. Apa tengok buat tu guru dah. Tapi pak cu piyak sore je. Susah.
Banyak ke kereta, saya kertas sering, kereta kek, kereta kek. Kita ke kampung, kerja pagi sampai gelap, pergi pula nak beli mutuh yang baru, tak boleh makan mutuh tu. Senin, ayah terdenyo kemewahan. Tak usah tengok lain lah tu, tengok pergiuk. Sambung dengan berisak lah. Pergi tengok tu ke mana pergiuk pergi. Pergiuk pun padan lah, terdenyo tu mewah lah kehidup pergi pagi. Tengok berisak, pergiuk lono-lono tu, pergiuk lono apa tu? Akhirnya nak kena kecek. Sampai telah kita dah gini belajar, kau sudah duduk cerita belajar lah. Muncul dah mak buat ajar kita. Hatta kita mari dengan waktu ngeli. Nafsu, ya tak si belako. Cibule nafsu. Ngaji, tak si kerja, tak si nak duk nyawa nanti mapuh rasa. Tangga tu, pada turut nafsu nak kena kecek. Habis kata nak baca dah buat ngaji dia muduk dalam ilmu dah. Bersumbangi bakat-bakat usaha berkeramak. Kemarian bomolek. Ya Jibril tengok lubek, Nabi tengok lubek lek kami ya kata lubek tergo baharu. Balik kiri lubek dengan aku bau busuk. Lepas tu Nabi kita jalan langit petamu tengok orang makan riba dan orang zina sangat-sangat putus kelakuan. Kemarian Nabi pun duk situ. Dia itu ya kata tu ada ni. Besar belajar. Mula-mula Tuhan nak jadi kejasak manusia. Dia jadi tak ada dulu. Ya, jadi tu ada dulu. Mula-mula sekali Tuhan nak jadi jasak manusia. Ya jadi Nabi Adam alaihissalam. Dulu pada tu tak ada. Malaikat ada dulu lagi. Bah Tuhan nak jadikan Nabi Adam alaihissalam, saya suruh Jibril. Ya Jibril muturulah kepada bumi yang lembah. Dia ambil tanah daripada Arafah cekok. Kun jadi nak jadi jasad Nabi Adam alaihissalam. Jibril turun, nyoyak ke tanah. Tanah boleh tutup masa tu. Eh tanah, kun ambil muak mari Adam, tanah pun bersupoh. Wallahi. Mu jangan ambil ku Jibril, ku tak sejati mari Adam, ku tak nak tanggung dosa ya kata. Jibril pun ya orang lembut. Ada demo tak sih, tak ada apa-apa. Siau naik. Suruh Mika'i. Mika'i turun pakai tak kena kecek tanah. Dia tahu tanah ambil. Dia minta maaf lah Mika'i. Mu jangan ambil aku. Aku tak sejati ke mari Adam. Ada demo tak sih, tak ada apa-apa naik. Suruh Izra'il. Izra'il turun tanah pun pakai. Tak sejati. Jawab ni Izra'il kata tanah. Mu tak tahu mungkin kat aku. Aku tak ada nak mik-mik alih kamu. Bahamu turun apa? Tuhan suruh. Kain terkes lalu. Hanya kau main. Aku tak ada nak tak apa tu yang suruh aku tak pakai aku nak mai wak naik siau naik peng tak apa tu yang berkata Hidro dah membaik mu kena wak kena wak pula dah Hidro turun mari ambil tanah 70 cahaya ambil air 70 cahaya diragi-ragi wah magi ada sabe tu hikmah anak cucu tak ada ni tak serupa pulih kalau kita kira eh, belajar kita ni gihitan ni menunggu lik mana kalau kita cari mokpok tak ada sore tu ya hak putih tu mari di mana tak ada tu juga hak cak sinam gen tu mari mana tak ada juga. Dia kata zohir jadi mokpok gitu gini hikmahnya kita jadi dengan tanah masing-masing. Sebab itulah kita putih tak serupa, hitam tak serupa. Dia kalau jadi serupa tukar tak kena menikah dia serupa belakang dia cuek kena hak pun cuek aku serikah belakang dia pun tu yang jadi lagu ni hikmah malak dah. Lepas tu dia wak besarnya ni hasta tinggi ne puluh hasta tak ada tak gimana tinggi ngerti api dia pun pelajar kalau rasa kena lubang dengan akor tu besar lagi kalau buat amal kena lubang boleh masuk serga satu ya orang cerita sikit lagi kau boleh masuk serga dia pun duduk pada masa rupa ni ya. Kalau kepala bubuh duduk bubuh tu kalau bakok dok bakok tu kalau hitam dia pun pergi masuk serga tu yang tukar dia pun yang tukar hanya orang masuk serga besar kecil kau di rupa tu ada besar ni setor tinggi ni pula setor
Dan uduh kau di Nabi Daud, itu Nabi Yusuf. Jangok dah ayat teh. Oh, kalau ni tak sedap jangok lah, sedap jangok. Jangok nanti jangok denung. Hak tino sama jangok dengan Siti Zulaikha, tak ada kena gebuh kau getah pemiyodok lah muka. Licin siap-siap lah. Sogo sama sedap dengan Nabi Daud. Orang boleh hantar tergol. Tak sedap kacau buat lagu, tiap lagu lah tergol. Loning sogo, sepuluh besi lah temu. Kaca je perik orang-orang. Nabi Daud ni pia baca kitab zabuk. Burung jatuh duduk terbel sedak nak pergi tak boleh. Kita ni buat lagu yang ayah tujuh sehari. Dia kamar ke damak dia. Oh, kaca. Apa boleh mah. Nanti buat esok. Omok sama jangok nak itu sama tua dengan Nabi Isa. 33 tahun tu agak masuk surga. Kalau berasa tak sedih lagi jadi satu kajak, kena cari lubang neraka. Gigi putus-putus sama besar dengan bukit Uhud. Ambil dia anak telinga lek bawah sampai kepala bahu kau dah tujuh hari berjalan ni jauh dekat. Ibu besar anak tu wala alam lah. Kalau besar putih besar mana tak tahu. Pada kata, oh besar, telur kan masuk pintu surga dengan aku. Oh, pintu sahaja 500 tahun perjalanan ni. Tak kena kecek lah, enggak kelek-kelek lagi besar tu. Wah tahu, wah tubik dalam motor. Haa, tu.